Lagune kuah luwung nih. Terus lu, ini warung itu warung lu. Mam, mam. Mana kayu? Lagu deh. Ulah, ulah, ulah. Sing, seru. Some hip hop. Hip hop. Hip hop. Hip hop, yeah. Hip hop. Yes. Halo, lagi terus terus. Bin bin, panggil lah si album. Ya, finish. Ayo, sini kesini, Mak. Au.